Bertemu kembali. Kementerian Luar dalam proses akhir sebelum memutamatkan pembukaan semula kedutaan negara di Iraq. Menterinya Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir berkata satu pertemuan akan diadakan bersama Perdana Menteri dan Timbalan Perdana Menteri Iraq bagi membincangkan beberapa aspek berkaitan termasuk logistik. Pasca perang di Iraq telah pun bermula untuk beberapa lama dan kemasukan negara-negara luar ke Iraq dengan menubuhkan kedutaan-kedutaan ataupun membuka kedutaan-kedutaan mereka telah pun bermula. Maka menjadi tanggungjawab kita juga sebagai negara yang pernah mengadakan hubungan diplomatik dengan kerajaan Iraq dan kita telah pun mendapat persetujuan daripada kabinet bagi saya mengetuai. Jelas beliau, pembukaan semula kedutaan di Iraq diharap dapat mengukuhkan hubungan diplomatik kedua-dua negara selain memberi nilai tambah daripada sudut ekonomi dan pelaburan.